Nak share sikit lah. Boleh. Nak share sikit pasal Nok. Anak Cedah pergi atas belajar tu dekat Melaka tu. Sebelum dia nak pergi belajar 2-3 hari tu dia pergi bercuti lah budak-budak kan, pergi mandi-mandi dekat villa tu. Lepas tu dia balik tu dia demam sikit, sesemua batuk. Dalam 2-3 hari Cik Dah nak mayat di Melaka tu memang susah hatilah rasa sebab sesemua batuk tu tanda-tanda dah tu ke. Lepas tu Cik Dah pun bagilah dia minum Afalipid dengan Kemek Immuno. Demam tu okey, semua pun okey. Lepas tu on the way alhamdulillah on the way pergi atas dia Melaka tu dia masih batuk-batuk lagi. Batuk dia tu bunyi macam batuk semacam macam ada benda dalam dada. Allah, susah hati sungguh lah sebenarnya dia. Tapi sepanjang jalan Kemek Immuno. Lepas tu pergi atas dia, semalam pergi atas dia. Melaka. Dekat Melaka, dekat Professional Mara tu. Dia adalah dalam 5 orang, budak-budak perempuan lah yang positif COVID. Sebab kena swab test ke sana ke, siapa tu kena swab test lah. Betul. Bayangkan lagu mana susah hati Cik Dah tu. Rasa susah hati macam mana lah. Tapi Cik Dah bagi dia minum, lepas tu Cik Dah bagi dia kapsul ke. Kapsul, pagi telah kapsul, lepas tu minum Alphalipid, Kemek Immuno. Buat gitu, memang tak ambil ubat hospital pun tak ambil. Tak pergi klinik, dia tak pergi klinik ke. Tak pergi klinik. Makan tu aku ambil tu. Sampai sana buat swab test, alhamdulillah. Negatif lah, tak ada apa-apa. Allahu Akbar, mujurnya. Ya Allah. Nasib baik, ya Allah. Tu Cik Dah nak test tu, nak tahu. Malah nak ambil ubat batuk apa malah ke. Cik Dah nak tahu je. Lepas tu, semalam pagi ni dia telefon, dia yak Umi, dia yak batuk hilang dah. Tak batuk dah, dia yak. Adik normal macam biasa dah, dia yak. Alhamdulillah. Benih, Ina. Syukurlah rasa. Subhanallah. Allah syukurnya sebab kalau tidak hati ni memang nak tinggal ke susah hati ke. Lepas tu pagi ni dia alhamdulillah adik tak ada apa-apa dah, adik batuk pun duk dah. Allah lah, habis syukur. Dia ambil hot capsule tu Ina, Benih dia ambil kapsul. Dia lebih ambil kapsul dia ya. Panas-panas sendiri dia dah. Bijak sesuai untuk dia. Senil. Itulah Cik Dah tinggal ke dia Immuno, lepas tu hot capsule, Laflan capsule, lepas hak minum tu kan. Minum tinggal belakang dia. Betul, tapi dia lebih ke kapsul je dia ya. Mungkin dia sesuai hak tu dia ya. Dia skung. Dia suka dia senil biar dia. Body dia saya tahu Cik Dah. Ya. Senil pun budak-budak kan. Itulah Cik Dah ya. Senil bangun pagi ambil air masak telir je. Lagipun molek teramat baik untuk brain Cik Dah banyak kerja. Untuk otak dia kan belajar ke. Acidofit. Kalau dari tu dia ada fosfolipid tu Cik Dah. Ya. Dalam tu dia ada fosfolipid itu sel untuk otak. Tu bagus untuk otak tu. Itulah untuk otak lah. Itulah. Maknanya kalau katakanlah ditakdirkan sebaliknya, kalau swab hari tu kalau positif pun sebenarnya kita pun duk serah-serah dah juga. Mungkin kita tak kejut sangat-sangat, betul tak? Iyalah. Hari tu dengan batuk demam dia tu lah. Batuk dia tu pelik batuk dia. Memang kita dengar pun ya Allah dalam paru-paru dia tu macam ada something. Rasa macam sudahlah kali ni. Positif beratlah kali ni. Duk using gitu lah benarnya. Tengok tu balik tengok. Terus gembira. Ya Allah Akbar. Cik Dah ni belum anak duduk sana. Fikir sendirilah. Iyalah susah hati anak bangsu pula tu. Alah hai. Aduh. Tapi mujur lah. Berapa umur dia? Berapa umur dia? 18. Baru masuk 18 lah. Senang hati rasa Ina. Hari ni pun nak balik. Nak balik Kota Baru pun rasa senang hati. Anak okey tak ada gambar. Ya. Alhamdulillah lah. Dia pun royak dia. Adik tak makan apa-apa. Adik just minum hot ni je. Afalipid je Umi. Dia royak. Ya. Aduh, video call dia. Tengok. Yalah. Dia minum kalau dia makan itu pun dia dapat zat dia dah. Kalau hot thing tu lah ke. Tak makan. Yeah. Alhamdulillah kadang Sukalah.
Suka hati lah. Itu dia yang accident hari tu. Oh. Sebab tu dia yakin dengan alpha lipid ni. Sebab hari tu dia accident bulan 9. Bulan 9 baru ni. Bulan 9 dia accident. Habis muka dia, hidung dia ingat kepatah dia hidung. Dia ingat dekat parut dia tak handsome dia jerit dia. Luka lengir dia habis lengir. Satu lengir. Betih dia luka. Lepas tu parut. Ina ingat ada je dah tanya Ina parut anak. Pusing lah dia. Kayak ke dia. Dia pun minum sapu seminggu je dia minum. Luka tu baik dia. Sampai kawan-kawan dia semua kejut. Kawan-kawan dia yang pernah accident kayak sebulan baru baik. Dia seminggu okey. Lepas tu tak ada parut. Handsome balik dah. Naik rumah okey. Bulan 9 baru ni lah. Bulan 9 Baru tahun ni lah. Baru ni 9 baru ni. Alhamdulillah tak ada parut. Sikit pun tak ada parut. Okey, back to normal dah. Tak pusing dah lah. Handsome balik dah. Dia ingat, tak handsome dah adik.